Testing lagi. Okay. So tak ada kot. Welcome to the live stream. Kejap ya. Hi Fahim. Welcome. Kita try main game. Tapi kita tahu game ni game baru tau. Dia baru keluar. So kalau lagi game kita tahu ya. Mana saya? This is testing game. Kita tahu internet connection macam mana. We're gonna try. I am... Seram bodoh. Dia bisik kat telinga. Oh, concept is about to begin. Kejap, kejap. Save untuk run. Oh, that's how. Oh, apa ni? Satu, dua, tiga, empat. Empat benda yang kena highlight. Okay, this is a testing. Hai Mod, testing? Lagging ke tak? Sekejap. Quality okay tak? Kenapa aku rasa macam lagging tu? I don't know why, I think it's heavy. Observe and memorize your surrounding. 3 minit sahaja kena. Okay, so yang ni, ni, ni. Apa lagi? Okay. Dia tak scary tapi scary. Ini siapa sih nak? Itu apa? Dia mod testing, testing. Lagi ke tak? Macam nak tunduk? Oh, tak boleh tunduk. Nak buat apa? Oh, boleh klik. Oh, boleh klik lah. Sorry. Okay, sekarang ni place the talisman and finalize ritual. Okay, so yang ni. Okay, satu. Lepas tu. Sama je. Sama je. Eh, kau belum letak dia. Aku dengar. Aku dengar tadi. Aku dengar tadi, aku dengar. Perlu tak ni. Okay, okay. Hello Ziv. Hello Ziv. What up? Sikit lagi aku nak mengacau. Oh, dia stage 1, stage 2, stage 3. Okay, get it. Okay, adakah benda sama? Oh, dia dah pergi. Ni. Ni. Ni.
Ni ada tiga. Tajuk dia Time to Die Ben Omar. Macam kenal buat Ben Omar ni siapa. Eh, ni lukisan Google. What else? Oh, ada dua lukisan kali ni. Might die tu. Perempuan tengah whatever. Ada bunga kat sini. Okay, hopefully tak ada apa-apa dah. Are you ready, kids? Hello, kids. What up? Jangan nak buat jump scare siut. I'm ready. Okay, kita ada 3 minit. Sama. Sama. Lain. Satu. Okay. Ha, ni. Okay. Finalize. Kak tak nak duit raya, nak rendang. Nak rendang apa? Bodoh. Okay, ni sama juga. Okay, dia sekali duduk sini, dia sekali duduk sini. And ni tak ada. Okay. Apa lagi? Kat sini ada benda baru ke? Kat sini ada 1, 2, 3, 4, 5. 5 benda. Jangan scare siut. Perempuan ni, kenapa aku nampak kabus ni? Observe and memorize your surrounding. Observe and memorize your surrounding. Hey, hi Ren, what up? What up? Hi baby tu one. Eh, macam. Sekejap, I'm not ready. Kejap nak testing. Time to die. This guy, this thing, this guy. Tak ada benda kat situ. And that one. Oh, bodoh. Aku boleh pergi sana ke? Is it there are more? Tak ada. Okay, I remember now. Alright. Hello semua, what up? Aw, thank you Ren, nak main raya. Okay. Sama. This one is different. What was that supposed to be? Yay. Tak jalan. Sekejap. Oh, tu boleh kutip benda. Alright, I get it. Sabar. Siapa yang bernafas tu sabar. Final dah tu. Aki raya dengan assignment dan exam. Hi, Mike. So, saya berjaya. Okay. Kita ada 5 minit untuk mengingati semua benda ni. So let me check everything. Oh, dia tu. Ni ada perempuan, ada ni. There's nothing else over here. Okay. Kenapa demo dia macam full game? Siut je. Masa pada otak dia! Kau memang tahi. Kenapa aku dapat bayang-bayang tadi? Ni. Kau jangan gelakkan aku, Ren.
Perempuan, perempuan. Eh, pintu. Lah! Lah! Dia upgrade! Now I need to see all those. Loh, aku kena hafal semua benda dalam ni ke? This is scary. Oh, I don't like this. I don't like. Ooh, the bloody. Ooh, bo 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 bo. Okay. Okay, this. Ooh, kat kau. Macam mana aku nak hafal benda ni, siut? Macam mana aku nak hafal benda ni? Kena otak dia. Janganlah, bu. Duh. Aku nak ingat semua benda ni. This is. This is. Okay, jap. Okay, ni tak ada peti, tak ada. Yang ini ada dua makanan, ada satu bir. Apa yang sangkut gila? Okay, ada botol susu. Ada bir, ada tiga biji, ada garpu satu. Yang tu tak ada apa-apa, yang tu tak ada apa-apa. Kepala otak dia aku dengar. Ni. Okay, you guys. You guys ready? I'm not ready. Hi Milo, welcome to the live stream. Sama. Dua. Tiga. Ada satu lagi. Aku tak suka ni. Sumpah aku tak suka. Sama. Aku tak suka ni. Huh? Are you sure that is correct? Yes, I'm sure. Okay. Lepas. Macam best di game ni. Memang game ni best. Jump scare dia ke mana-mana je. I just want to make sure you think about your decision. What do you mean? Decision aku tak hukum. Okay, bunga. Ni bunga tu dulu tu tu lah kepala tu tak payahlah kerja lah Nat, tak payahlah belah gila. Dia tidur ni juga belum sekejap kita tengah check ni. Yang ni tak ada apa-apa. Ni tak ada apa-apa. Okay. Ni. So dekat belah sana is bunga dengan gunung. Sini gunung, orang, rumah. And ni tak ada buku. Okay, aku nak kena masuk dah tu. Jump scare. Okay, kat sini dia. Dia ada kemas. So ada pizza. Ada dua. Ada lagi lah Nat. Jump scare. Okay. Banyak kau. Ini demo ke apa ni? Okay, so aku tak nak tengok bawah. Alright. Banyak. I don't think I'm going. Dia macam paksa aku pergi benda tau. Macam mana aku nak 3 minit. Kejap ya. Aku nak ambil yang tu. Kejap. Okey. Jump scare tai dia. Ada lagi tak? Tak ada dah kan? Tak ada dah. Okey, ni. So tak ada apa-apa eh. Dalam ni ada satu je benda ni. So benda lain sama. Kerusi kena ingat. Okey. Gunung tu bunga gunung. Gunung, rumah, orang. Tiga buku kat sini. Tiga kat situ. Okey. I'm ready. Okey, kat sini. Ya, yang ni. Yang ni sama. I'm not going to see anything else.
Okay, yang ni. Aku dah tak ingat. Aku dah tak ingat. Aku dah tak ingat. Sumpah aku tak ingat. Lagi dua. Yang ni sama. This is the same. Yang ni the same. Dia kunci pintu. Hello, it's a curse in the light. Dia kunci pintu tu. Kunci pintu kau. Senang betul lah. Aku dah lupa. Aku dah lupa. Bodoh di kunci pintu. Sabar. Ini apa? Kita just bodoh-bodoh je kita. Okay, Aki rasa Aki kalah kali ni. Lepas. Hai, boom. Sekejap, eh. Oh, ni checkpoint. Oh, this is a checkpoint. By the king's reigns and the light, you are just by the face and the guard, the door. Oh, I get it. Main game teka-teka, guys. Teka location mana satu different. Ni demo by the way. Lah, ada pintu terbuka. Lah. There much more to. To check on the. There are lots of thing to. Lah. What is this place? Lah, very dark. Ada benda. Senang ada benda dalam tu, senang. Oh my god, it's 3 minutes. I didn't see. One picture over there. Oh, bodoh game ni. Ada satu gambar kat sini hujung. Kau nak suruh aku jalan. Aku tak boleh lalu pula sana. Kau kata ni loop. Loop apa? Tak payahlah sembang macam tu. Tak payahlah ketikut banget. Ada orang kat sebelah kiri. Mana tahu. Wow. Kejap ya. What was that? Don't let them consume you. What is that? I'm going back. Hi Ryan, welcome to the live stream. Dia buat hi kat aku. Hello.
Masa aku masuk live je ada bunyi. Kau ingat aku tak takut, dek? Ha, aku dah takut dah. Ha. Bagilah aku masuk gila. There much more. Tang mana setan lagi dia nak tunjuk kat aku? Tang mana lagi dia nak tunjuk setan tu? Okay, so TV ni, tolong jangan jujur sikit. Perempuan tu, okay. Okay, this getting darker. This is getting darker. Darker room. Kepala hutak dia, hutak. Hello, ayah. Aku tak sangka game ni tahi. Aku ingat dia game uluk-uluk je, syaitan. Astagfirullahaladzim. Aku dah jigit turut tadi. Minta maaf ya, kawan-kawan. Nasib baik tak tercabut cermin mata ni. Okay, so... police talisman! Lah, ada polis! Alah! Macam mana aku nak polis, syaitan? Aku tak fokus. Lah! Macam mana aku nak polis, syaitan? Aku tak ingat lah. Nak tengok tadi. Lah, siut. Dah kena. Lah, dah kena. Aku tak sempat tengok TV tadi masalahnya. Macam mana aku nak tahu which one is which one? Lah, tak acil gila weh. This is not fair and lovely. Brother and sister. Loh, dia dah kira. Aku tak hafal lah. Aku tak hafal langsung tadi. Senang. I'm gonna die. Jomlah kita mati. Jom jelah kita mati. Jump sikit tak? Tahi. Hello, okay, welcome. Mesti kita gagal lagi sekali. Confirm kita gagal lagi sekali. Gagal kan? Oh, gagal. Kor gila, itu tu. Padat lek. Sekejap lagi aku nak community tak pasal-pasal. Apa-apa lah, jap. Continue je. Dia tak ada option lain. Syaitan sangat. I'm a king strange and the light you are just pointy fierce in the garden. Masalahnya jam sikit dia sedap. Sedap sangat tadi. Aku tak nak pergi buat. Lain. This one lain. Okay, I get it. This one. Dia akan looping. Yang tu, yang ni. TV. Lagi ada apa tak? Ada apa lagi tak? Tak ada apa kan? Okay, dah tak ada apa-apa belah. Aku tak boleh lalu. Okay. I think we can do this. Okay. I'm gonna do this in one. Okay. I'm gonna try my best. Okay. So this one will be this one.
And then this one, this one, tengah jam sikit aku baling. Kenapa aku, kenapa aku ke belakang? Lah, tiba-tiba, tiba-tiba aku tak boleh move. I am trying to fix. Alamak, somebody temper my my pergerakan. Hi Faiz, welcome to the live stream. Sekejap, kena jalan terbalik. Kena jalan terbalik, yap. Sama, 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 sama. Holy with the power against your life. Oh, no demon, no demon. No demon, no demon. No demon, no demon, no demon. No demon. Jangan pandang, jangan pandang, jangan pandang. Jangan pandang. Jangan pandang, jangan pandang. Jangan pandang kau. Oh, jangan pandang. Janganlah dipandangnya. Aku nak apalah. Faiz, welcome to the live stream, Faiz. Aku dengar ada demon tadi, aku tak pandang pun. Kau ingat aku nak pandang kalau dia ada? Kalau dia ada memang aku tak pergi loh, syaitan. Aku takkan pergi ke tempat-tempat. Dah tak payah, dah tak payah, dah tak payah. Lagi dua, mana ada lagi dua? Ah, tak ada, finalize. You still have talisman. Eh, ada benda berjalan di sini. Eh, ada benda, eh. Ada benda, eh. Apa tu? Apa tu? What was that? Somebody is walking toward here. Weh, apa tu? Tak nak pergi tengok. Tak nak. Mana hantu? Ada. Tadi ada. Tadi ada. Tak nak pergi. Tak nak. Sumpah tak nak pergi. Tak nak. Tak nak. Aku gila dulu sini. Tak mau aku. Tak jumpa. Aki dah pergi tadi. Tak ada pula. The only thing yang Aki ingat, yang ni lah. Ah, matilah. Kita kan mati ya kawan-kawan. Dengan kena temper pergerakannya. Ya Allah. Nah, kita temper je lah pergerakan. Ala-ala nak mati-matilah. Tak nak pergi nanti. Dia bosan, dia terus kejar nanti. Abang ni selalu kau jangan. Matilah dik. Envy, what up? Okay, lagi sekali. Aku ulang eh. Lagi sekali. Sekejap. Dia cara nak scam, nak nak main game ni cheat sikit kan. Kau buka ni, kau buka kamera, kau buka. Ha! Aku geram. Aku geram sangat sebab jump scare dia teruk. Ha, jap, sabar jap. Aci lah kan, aci lah. Ha! Hidup aku. Eh. Ada budak nangis tu. Tolong jangan ada jump scare. Dia random tau. Jump scare dia random gila. Tapi dia progress. Dia sangat progress kau. Tu dah tu. Okay. Aku tak nak tengok benda dalam. Tapi kena tengok. Itu masalah negara ni. Kena tengok. Oh, yang ni ada isi. Yang ni ada isi lah. Sekejap. Okay. Baby siapa tak tahu. Cuk eh. Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. Enggak tahu. Ya dah lah. Okay, jump scare, jump scare. Okay, jom. Cak. Okay, selamat, selamat, selamat. Selamat, selamat, selamat. Okay, kat sini ada gambar. Ha. Aku ambil gambar. Macam pernah main je yang ada baby dalam tanah. Bukan, bukan.
Bukan, bukan, bukan. Jangan kata pintu tu buka. Aku susah nak survive ni lagi. Okay, jom kita try. Ini sequence tau. Biru, hijau, blue. Okay, blue, green, blue, tint. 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 Senang. Okay, jom, jom, jom. Jangan ada jump scare. Tolong, tolong. Aku minta maaf. Tolong. Aku tak nak tengok langsung ada jump scare. Minta maaf lah. Jangan ada jump scare. Enggak pandang. Gue enggak pandang tu semua. Okay, jom. Kita tengok. Tengok. Tengok gambar pertama. Bunga dan juga... bunga dan juga okey, dua-dua salah. Okey, dua-dua salah. Kita main check light sekejap. Aku takut banyak kali jump scare. Tak boleh. Perempuan, okey, gambar ni. Ni sama, yang ini. Yang ini sama, okey. Alah, kalau maksudnya lagi tiga tu dekat dalam. Aku kena pergi ke ni? Ya Allah, senang. Sah-sah lagi kena pergi. Yang ni sama. Sama. Tiga biji, tiga biji. Yang ni. Sekejap. Aku tengok yang ni. Oh. Yang tak ada. Oh. Maksudnya lagi dua dalam. Lagi dua kat dalam. Mai tipu. Diam. Jump sikit. Di jalan syaitan. Okay. Belah. Jangan sikit. Aku tak nak tengok jump sikit. Tolong. Aku tak nak tengok jump sikit. Tolong. Aku tak nak ada jump sikit. Tolong. Tolong, aku tak nak jump sikit. Kenapa? Hey, what up? Hi, take out then. What up? Game gapo? Game scary. Hi, guy. Main cik lat baru selamat. Yes. Okay. Itu saja gameplay pada hari ini. Game gapo sponsor. Game tak keluar lagi. Game The Devil is in the Detail. Dia game comparison. Tapi dalam bentuk horror. So dia adalah storyline dia. Every single episode tu kenapa dan kenapa. Kenapa dia akan buka satu pintu. Lepas tu kau kena hafal daripada satu je. Kau kena hafal, kena dua, hafal dua. Lepas hafal dua tu hafal tiga. Hafal tiga lah, hafal empat. Ulanglah balik, tak nak. Terima kasih je. Demo je. Dia game ni korang boleh dapatkan dekat Steam. Kita tahu game lah, ni dah ada dekat release ke belum lah. Tapi aku rasa coming soon. Yeah. Aku kasi dia gulam balik boleh. Tak apa kan. Jangan. Aku sengaja kan. Tak apa. Kita main kejap je. Jangan diulang ya. Wishlist on Steam lagi. Dia suruh wishlist guys. Bye-bye guys. Ya. Yeah? Kita tutup lah. Kita dah jumpa game yang kita nak. Wah, macam gitu tengok ni. The Devil is in the Details. Tak apa. Terima kasih. Tak apa. Aku just nak tahu apa benda jadi je. Okay. Bye-bye. Terima kasih. Love you all. Assalamualaikum. Jom kita outro. Tak ada outro sebenarnya. Outro ni macam ni je. Bye-bye. Thank you for watching, guys.